Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Amira Fadila binti Dahri atau lebih dikenali sebagai Amirah. Saya merupakan daripada option bahasa Melayu Pendidikan Rendah SK dan saya daripada kelas Bahasa Melayu 3. Pertama sekali yang dihormati kepada pencerah iaitu Puan Farida binti Ngadim selaku pencerah bagi subjek uh, sejarah perkembangan bahasa Melayu kod BMMB 1074 Hari ini saya akan melaksanakan tugasan pentaksiran berterusan yang ketiga iaitu persembahan. Tajuk yang telah kami terima untuk melaksanakan tugasan yang ketiga ialah berkaitan dengan perbandingan peranan dan sumbangan pemikiran antara dua orang tokoh bahasa dalam usaha memartabatkan bahasa Melayu. Antara dua orang tokoh bahasa yang telah saya pilih ialah yang pertama Profesor Datuk Dr. Hajah Asma binti Haji Omar atau lebih dikenali sebagai Asma Haji Omar. Dan yang kedua ialah YB Senator uh, Profesor Emeritus Datuk Seri Dr. Haji Awang bin Sarian atau lebih dikenali sebagai Awang Sarian. Sebelum itu, izinkan saya untuk memberitahu serba sedikit berkaitan dengan latar belakang dua orang tokoh kita sebentar tadi. Kita pergi kepada tokoh yang pertama iaitu Asmah Haji Omar. Asmah Haji Omar ataupun lebih dikenali sebagai Profesor Datuk Dr Hajah Asmah binti Haji Omar. Beliau telah dilahirkan di Citra Kedah pada 5 Mac 1940. Beliau juga telah menerima pendidikan awalnya di Sekolah Melayu Citra Kedah sehingga darjah lima. Kemudian, beliau melanjutkan pelajaran menengah ke Malay Girls School di Kuala Lumpur sehingga tingkatan lima. Seterusnya, beliau melanjutkan pelajarannya lagi ke Sultan Abdul Hamid College di Alustah Kedah. Dan pada tahun 1958, Beliau telah mendapat satu tawaran biasiswa untuk melanjutkan pelajaran ke Indonesia. Beliau menerima ijazah sarjana muda dan dalam bahasa dan kesusastraan Indonesia daripada University Indonesia Jakarta pada tahun 1961. Dan beliau juga meneruskan pengajiannya ke peringkat sarjana di universiti yang sama iaitu University Indonesia Jakarta. Akhirnya, beliau melanjutkan pelajarannya lagi di peringkat kedoktoran pada tahun 1969 di University London dalam bidang General Linguistics. Sepanjang perkhidmatannya di Universiti Malaya, Profesor Dr. Asmah telah memegang beberapa jawatan akademik termasuk sebagai Profesor Linguistik Melayu dan Naib Chancellor di Universiti Malaya pada tahun dan beliau juga telah menjadi pengarah pertama di Pusat Bahasa Universiti Malaya selepas pusat tersebut ditubuhkan pada tahun 1971 Seterusnya kita pergi kepada latar belakang Awang Sarian atau nama sebenarnya ialah YB Senator Profesor Emeritus Datuk Seri Dr Haji Awang bin Sarian Beliau telah dilahirkan di Kampung Teluk Kerang, Pontian Johor pada 20 Oktober 1953. Beliau telah mendapatkan pendidikan awalnya di Sekolah Kebangsaan Teluk Kerang dan Sekolah Agama Teluk Kerang, Pontian Johor. Pendidikan menengah beliau telah diteruskan di Sekolah Menengah Teluk Kerang dan Sekolah Menengah Sultan Ismail, Johor Bahru. Kemudiannya beliau memperoleh ijazah sarjana muda persuratan serta diploma pendidikan dari Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 1977. Kemudian beliau memperoleh ijazah sarjana dalam bidang linguistik dari Universiti Malaya pada tahun 1984 dan ijazah doktor falsafah dalam bidang falsafah pendidikan bahasa juga daripada Universiti Melaya. Dan beliau memulakan kerjaya sebagai editor di salah satu syarikat penerbitan swasta iaitu FEP International Sendirian Berhad. Di mana beliau memulakan tugas di DBP sebagai editor jurnal Dewan Bahasa pada tahun 1978. Kita pergi ke peranan Asma Haji Omar. Peranan Asma Haji Omar yang pertama ialah merupakan sebagai ahli linguistik terulung Malaysia. Kenapa? Kerana sumbangan Asma Haji Omar sangat besar dalam pelbagai cabang ilmu bahasa. Kepakaran beliau merangkumi bidang linguistik deskriptif, sejarah bahasa, dialektologi Melayu dan juga filologi. Hal ini secara tidak langsung telah menjadikan beliau sebagai tokoh paling berpengaruh dalam pengajian bahasa Melayu moden. Sumbangannya bukan sahaja menjadi rujukan di Malaysia, malah dihormati di peringkat antarabangsa. Kita pergi kepada linguistik deskriptif. Dalam bidang linguistik deskriptif, Asma Haji Omar ni sudah meneliti struktur bahasa Melayu secara sistematik dan saintifik. Kajiannya melibatkan aspek fonologi, morfologi, sintaksis dan semantik. Secara tidak langsung, beliau telah membantu meletakkan asas ilmiah kepada peraturan dan struktur bahasa Melayu moden. Seterusnya, kita pergi ke sejarah bahasa. Dalam sejarah bahasa, beliau telah mengkaji berkaitan dengan perkembangan bahasa Melayu dari segi bahasa Melayu kuno, pergi ke bahasa Melayu klasik, dan pergi ke bahasa Melayu moden yang kita gunakan pada zaman sekarang. Hal ini telah menunjukkan bahawa kajian beliau menunjukkan evolusi bahasa Melayu dari aspek kosakata, tata bahasa dan pengaruh luar sekaligus menjejak hubungan sejarah budaya dan masyarakat Nusantara. Seterusnya, dialektologi Melayu. Asma Haji Omar telah memberikan sumbangan besar dalam dialektologi Melayu. Di mana beliau telah mengumpulkan data dialek Melayu di Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Beliau telah menganalisis persamaan dan perbezaan antara dialek dari segi fonologi, kosakata dan juga struktur ayat. Ia juga telah menghasilkan peta dialektologi dan klasifikasikan dialek Melayu yang digunakan sebagai rujukan utama. Yang akhir sekali ialah dalam bidang filologi Melayu. Dalam bidang tersebut, beliau telah meneliti naskah Melayu lama dari segi bahasa, ejaan, kandungan dan konteks sejarah yang terkandung dalam naskah tersebut. Kemudian, beliau telah melakukan beberapa kerja penyuntingan dan pentafsiran supaya naskah lama dapat difahami oleh pembaca moden pada zaman kini. Seterusnya, beliau telah memastikan ilmu dan kesusastraan Melayu tradisional terus dipelihara dan dapat dikaji oleh generasi yang seterusnya. Seterusnya, kita pergi ke peranan Asma Haji Omar yang kedua, iaitu sebagai penyelidik bahasa Melayu dan bahasa serumpun Nusantara. Penyelidikan beliau merangkumi bahasa Melayu dan variasi dalam semenanjung, bahasa orang asli, bahasa etnik Sabah dan Sarawak dan juga bahasa serumpun Nusantara. Kajian-kajian ini penting kerana ia telah memberikan gambaran menyeluruh tentang asal-usul, hubungan dan juga keperbagaian bahasa dalam keluarga Austronesia. Kita pergi kepada yang pertama iaitu bahasa Melayu dan variasi dalam semenanjung. Asma Haji Omar telah meneliti pelbagai dialek Melayu di semenanjung Malaysia. Sebagai contohnya, dialek dari beberapa buah negeri seperti Kelantan, Terengganu dan Pahang melalui analisis fonologi, kosakata dan struktur ayat. Asma Haji Omar ini telah mendokumentasikan perbezaan antara dialek-dialek tersebut. Kajian ini untuk membantu mengenal pasti berkaitan dengan variasi linguistik dalam masyarakat Melayu serta menjelaskan bagaimana dialek berubah mengikut geografi, sejarah dan budaya setempat. Seterusnya, kita pergi ke bahasa orang asli. Beliau telah mengkaji berkaitan dengan bahasa-bahasa orang asli, khususnya yang tergolong dalam keluarga bahasa Austronesia. Hal ini untuk memberikan gambaran awal berkaitan dengan hubungan antara bangsa Melayu dengan bahasa suku-suku orang asli dan menyumbang kepada pemahaman tentang migrasi awal penduduk Nusantara untuk membantu menyusun data linguistik yang penting untuk penyelidikan sejarah bahasa dan antropologi. Seterusnya, kita pergi ke C, iaitu bahagian etnik Sabah dan Sarawak. Asma Haji Omar telah meneliti bahasa seperti Gadazan Dusun, Bajau, Murut, Iban, Bidayo dan juga Melanau tujuan dia untuk membantu memetakan keluarga bahasa Nusantara iaitu bahagian besar keluarga Austronesia. Seterusnya kita pergi yang terakhir iaitu bahasa serumpun Nusantara di mana uh, Asma Haji Omar ni telah mengkaji bahasa-bahasa seperti Minangkabau, Banjar, Jawa, Bugis, Sunda dan juga Madura. Berdasarkan penyelidikan yang telah beliau buat, beliau telah mendapati bahawa hubungan genea genealogis antara bahasa Melayu dengan bahasa lain dalam rumpun Austronesia. Beliau juga dapat menganalisis ciri fonologi dan morfologi yang dikongsikan dalam bahasa-bahasa tersebut. Seterusnya, kita pergi ke peranan Asma Haji Omar yang ketiga iaitu sebagai Pembina kerangka ilmiah sejarah bahasa Melayu. Beliau bukan sahaja membina atau merakam perubahan bahasa, malah beliau juga telah membina perubahan bahasa dalam bentuk periodisasi yang jelas, berstruktur dan berasaskan bukti linguistik yang jelas. Usaha ini telah menjadikan kajian sejarah bahasa Melayu bersifat lebih saintifik sistematik dan boleh diuji secara akademik. Kita pergi ke yang pertama iaitu pembahagian fasa sejarah bahasa Melayu. Satu sumbangan terbesar beliau ialah menyusun tahap-tahap sejarah perkembangan bahasa Melayu seperti bahasa Melayu kuno ke bahasa Melayu klasik dan ke bahasa Melayu model. Di mana periodisasi ini membolehkan pengkaji untuk mengenal pasti perubahan sistem bahasa dari aspek fonologi, leksikal, morfologi dan juga sintaksis secara teratur. Yang kedua ialah menyediakan bukti linguistik. Asma Haji Omani telah menekankan bahawa penggunaan bukti linguistik dalam penyelidikan sejarah bahasa seperti perbandingan bentuk kata purba dan moden, analisis perubahan bunyi, kajian etimologi, pemerhatian terhadap adab adaptasi kata pinjaman. Dengan penggunaan kaedah saintifik, sejarah bahasa Melayu ini dapat dipisahkan daripada naratif tradisional, legenda atau cerita lisan yang kurang bersifat empirical di mana ia dapat menarikkan taraf kajian sejarah bahasa Melayu ke tahap ilmiah dan antarabangsa. Seterusnya ialah menjelaskan faktor perkembangan. Beliau telah menjelaskan bahawa perkembangan bahasa Melayu ini telah dipengaruhi oleh pelbagai faktor antaranya daripada faktor sosial kerana percampuran masyarakat dan mobiliti penduduk daripada faktor budaya yang melibatkan adab, sistem nilai dan juga tradisi lisan. Dengan itu, sejarah bahasa Melayu tidak dilihat secara statik tetapi secara multidisiplin. Ianya berkait rapat dengan antropologi, sejarah sosiolinguistik dan juga politik. Akhir sekali ialah ia menjadi asas kepada kajian seterusnya di mana kerangka ilmiah yang telah dibina oleh Asma Haji Omar telah memberikan landasan kukuh untuk pelbagai bidang akademik. Ia telah melibatkan penyusunan kurikulum bahasa Melayu terutamanya untuk pendidikan sekolah rendah dan universiti. Seterusnya, ia melibatkan kajian filologi moden untuk memudahkan pemahaman terhadap naskah Melayu lama, melibatkan penyelidikan akademik di Asia Tenggara sebagai asas perbandingan bahasa serumpun. Akhir sekali, ia melibatkan perancangan bahasa di Malaysia termasuk standardisasi bahasa Melayu dan pembinaan pembinaan istilah. Seterusnya, kita masuk ke peranan untuk awang sarian. Yang pertama ialah sebagai pemimpin dan pentadbir dalam badan bahasa kebangsaan. Di mana Awang Sarian pernah dilantik sebagai Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka DBP dalam jawatan tertinggi operasi dalam agensi kebangsaan bagi bahasa dan pesuratan Melayu. Seterusnya, beliau juga telah diangkat sebagai pengerusi lembaga pengelola DBP pada 22 Mei. Seterusnya kita pergi ke peranan yang kedua Iaitu sebagai akademik dan ilmuwan bahasa Tamadun dan persuratan Melayu Awang Sarian pernah berkhidmat sebagai profesor di beberapa buah universiti Termasuk di institut tempatan di Malaysia Beliau juga aktif menulis dan menghasilkan karya ilmiah Dalam bidang bahasa, kesusasteraan tamadun Melayu serta perancangan bahasa. Yang ketiga sebagai promotor pengantarabangsaan dan hubungan antarabangsa bahasa Melayu Awang Sarian pernah menyandang kursi pengajian Melayu Kerajaan Malaysia di luar negara khususnya di Beijing Foreign Studies University BFSU China Baru-baru ini juga beliau telah dilantik sebagai penasihat kehormat di Melayu Chinese Studies Center DBFSU di mana peranan yang mengukuhkan kerjasama akademik dan kebudayaan antara Malaysia dan China dalam bidang bahasa Melayu. Melalui kedudukan tersebut, beliau dapat membantu untuk mempromosikan bahasa Melayu di luar negara, meningkatkan visibiliti dan status akademik bahasa Melayu dalam komuniti dalam komunitas antarabangsa Perbandingan bagi Asmah Haji Omar dan Awang Sarian secara lebih ringkasnya ialah Asmah Haji Omar ni lebih mengembangkan ilmu linguistik Melayu secara saintifik seperti melalui sejarah, struktur, dialek dan juga rumpun bahasa. Seterusnya ia memberikan asas ilmiah untuk memahami bagaimana bahasa Melayu berubah dari zaman ke zaman seperti daripada bahasa Melayu kuno pergi ke bahasa Melayu klasik dan kini masih kekal di bahasa Melayu moden. Yang ketiga, ia membina asas teoretika dan metodologi linguistik Melayu. Akhir sekali, ia melihat dialek sebagai kekayaan identiti Melayu. Kita sebagai warga Malaysia mempunyai pelbagai dialek di berbeza negeri seperti yang saya telah sertakan sebentar tadi, Kelantan, uh, Terengganu dan sebagainya. Bagi awal sarian pula, ia lebih memartabatkan kedudukan bahasa Melayu dalam negara dan dunia dari aspek bahasa ilmu, dasar, tamadun dan identiti. Ia juga lebih berfokuskan kepada cara bahasa Melayu harus berfungsi dalam masyarakat dan negara. Ia juga menghubungkan teori linguistik kepada pembentukan dasar bahasa kebangsaan. Akhir sekali, ia melihat peranan bahasa dalam perpaduan, tamadun dan juga kestabilan sosial. Kesimpulannya, Asma Haji Omar memberikan asas ilmiah dan akademik melalui pembinaan kerangka periodisasi bahasa, pengembangan pendekatan linguistik secara saintifik, pengukuhan dialektologi serta penjelasan hubungan bahasa Melayu dalam rumpun Austronesia. Manakala Awang Sarian, Awang Sarian pula telah mengangkat bahasa Melayu daripada ruang ilmiah ke ruang pelaksanaan dan pemerkasaan nasional. Beliau juga telah menekankan pemartabatan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan kebangsaan di mana perancangan bahasa yang sistematik, peranan bahasa sebagai asas jati diri dan tamadun serta usahanya dalam mengangkat darjat bahasa Melayu ke peringkat global. Secara tidak langsung, peranan Asma Haji Omar dan Awang Sarian saling lengkapi dan tidak bertentangan kerana Asma Haji Omar ni lebih kepada menyediakan asas ilmiah dan teori bagi kajian bahasa Melayu manakala Awang Sarian pula lebih kepada memperkukuhkan pelaksanaan dasar dan antarabangsa bahasa tersebut Tanpa penyelidikan mendalam seperti yang, apa yang telah dilakukan oleh Asma Haji Omar Perkembangan bahasa Melayu tidak akan kukuh dari segi ilmu Dan tanpa kepimpinan dan diplomasi bahasa seperti yang telah dilakukan Ataupun yang telah dilaksanakan oleh Awang Sarian Bahasa Melayu tidak akan meluas pengaruhnya ke peringkat global Itu saja dari saya Sekian, terima kasih